Cing, cing, cing. Sup, sup, sup. Barang apa ni, bos? Bukan samurai. Okey, barang ni saya punya alat nak potong dahan pokok. Okey, yang mana abang kak? Okey, contohlah. Dahan tinggi. Okey, anda pendek. Jangan risau bang. Barang ni, anda boleh masuk ke lubang tau. Lubang punya. Okey, mula-mula, ambil kayu. Okey, ataupun besi lah. Besi punya. Masuk je, bos. Tepi ni ada lubang dia. Lubang ni anda boleh masukkan paku tau. Paku punya. Potong je, bos. Nampak tak bang? Boleh potong punya. Untuk harga dia, bawah 10 saja. So, yang nak buka minat, dapat tahu. Dapatkan sekarang. Harga tengah promo. Dapat sekarang.